Yo, welcome back to my YouTube channel. This is Kanan Nizam. Suara selu lah. Tak sihat sikit, demam. So hari ni aku nak buat unboxing satu item aku beli daripada duit e-beli. Nak tahu apa dia? Ni benda ni. Sekejap, sekejap, sekejap. Kursi gaming guys, kursi gaming. Sekarang ni aku malas cakap banyak. Jom kita pasang kursi ni. Let's go. Sebelum aku nak mulakan dialog aku, jangan tukar usah rambut eh. Sekarang PKPD, tak boleh nak gunting rambut. Okay, jadi inilah kursi tu lepas kosong. Kalau kau tengok, dia punya apa benda, boleh adjust, boleh kunci benda ni. Ni nampak ni. Ni boleh adjust. Dia boleh kunci tapi aku tak kunci. Lepas tu dia aluar benda lah ni. Dia boleh ke belakang. Mana? Okay, lepas tu depan balik and boleh naik atas. Lepas naik atas, turun balik. Mana? Turun balik. Okay, so ini merupakan kursi gaming pertama aku. Dah lama dah nak kursi ni. Alhamdulillah ada juga rezeki. Nak pasang dia jadi makan masa sejam juga lah. Nak cari gila lah. Peluh siap pasang. Dengan skru tak jumpa. Ada 5 skru lebih. Aku tak tahu skru apa tu. Entah ke. So itu je lah aku nak boxing. Nak banyak-banyak tak leh sebab aku tak sihat, demam. So jumpa di video akan datang ke. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe lah ni ke. Subscribe lah ni. Ni like dan subscribe. Okay, bye. Assalamualaikum.